Bembar kawan. Enak ke? Enak diang. Kau nak tes? Nak diang tak ada lah gitu kau nak tes ya? Iya, wasit ya tu salah lihat. Biro di tes. Satu. Der, satu der. Good Ali. Oh, Ali. Thank you.
Jalan ni. Tayar. Kontrol ayo anak. Berani. Ya tayar. Tinggal mukti biar Ali. Yar minta yar uga yar. Dapat. Iyar uga lagi yar. Tipis. Aduh, jauh. Ali minta Ali. Din dulu main back boy jadi striker. Ya ni. Persija dia main. Dia mana? Persija lah, Akademi Persija. Wewin. Jakarta. Bila? Waktu umur 15 14. Main back tengah. Itu waktu dari Jakarta apa? Oh. Tanjung Pura main back. Baru-baru ini aja. Dorong ni. Kawan lagi. Maju itu. Tar ke depan tar. Crossing. Hai. Widi. Yo, Sio. Ali. Ali tutup. Ali ganti mukti. Ali. Panggil. Kawan belum balik ni, tahan dulu ni. Ani press. Gerak tak? Kipar. Jangan mundur le. Sampai.
kena bolanya rasa nih. Eh. Tarik keluar deh, keluar deh. Ale keluar deh. Dar, hei, ngapa dipaksa tar? Main bawa lo tar. Oh nih. Bang, awas bola. Awas Sandi. Wei Sandi. Cepat. Jaginya di mana, Li? Kenapa? Alah, Indra. Kontrol bola. Pupu, nah. Dari Nelly. Belum kan? Ya. Lawan Nelly. Berani ngontrol bola, jangan bola. Bayar. Buru. Lah, pasing bola. Sigap leh. Jangan nunggu leh. Enggak, kontrol bola ta. Bagus, tak apa. Tes. Dapat.
Bagus, Bi. Eh, Bi. Ya. Ayo Aci. Ayo Aci. Yang ni. Rompinya buka, Ci. Disuruh Pak Yud. Yo, Indra. Cepat. Ikut. Nah, gitu Pak Ani. Nah, dah, ambil tar. Langsung tar ke wang tiang dua tu. Ya, cowok. Dia ambil. Tupak. Ambil. Tiang dua tar. Bola ngarah izin. Mukti siap. Tiang 2. Mukti siap ribon. Arga siap. Arga. Bagus, Ali, ambil. Yar. Jangan terlalu kebakar mata, habis nanti lagi tak. Shoot, bagus, apa gitu? Oh, Zaid. Siapa yang Zaid? Indra. Jangan mundur lagi, Dery. Ikut main, Dery. Datang terus, Ali. Yar. Kasih. Alah le, kau terbola. Le. Tenang le. Ayo, Ali. Terbang bagaikan sang bintang. Gopo. Ali Gopo. Tenang. Depan ke depan terus. Ha.
ambil bolanya dulu itu Kiar. Oh. Bagus. Good. Eh, paling break.